Bila-bila kajian di Terengganu, insyaAllah kita boleh jaga agama kita, kita boleh bangunkan daerah kita, insyaAllah kita boleh buat apa yang nak kita buat di Ulu Sud ni, insyaAllah. Pendamkan perasaan ini, ku rahsiakan rasa hati ini, melindungkan kasih yang berputik tersembunyi di dasar hati. Kupohonkan petunjuk ilahi, hadirkanlah insan yang sejati. Sangat hati.